Seorang lelaki meninggal dunia selepas pingsan pada paras ketinggian 800 meter di atas Gunung Lambak di Kluang, Johor ketika melakukan aktiviti mendaki bersama isterinya semalam. Ketua Polis Daerah Kluang, ACP Bahrin Muhammad Noh berkata, kejadian berlaku kira-kira jam 9 pagi melibatkan mangsa yang dikenali sebagai Teo Wei Peng, 50 tahun, yang ditemani oleh isterinya Ko Mei Cheng, juga 50 tahun. Pada awal kejadian, isterinya melaporkan kepada pihak polis apabila mangsa secara tiba-tiba pingsan ketika bersama-sama mendaki gunung berkenaan. Menurut isteri mangsa, dalam perjalanan mendaki pada ketinggian 800 meter, mangsa ada mengadu sakit dada sebelum rebah. Bantuan awal pernafasan diberikan oleh petugas hospital yang turut hadir mendaki gunung secara kebetulan berhampiran di lokasi. Mangsa dilaporkan meninggal dunia ketika dibawa ke Hospital Encik Besar Hajah Kalsum semasa menerima rawatan dalam ambulans. Kes dikategorikan sebagai mati mengejut dan simakan mendapati mangsa tiada sebarang rekod kesihatan.